Yo guys, assalamualaikum, welcome to Dao Sneska channel. Ceng ceng ceng. Hey guys, ini aku berada di gerai Akau. Akau, aku nak makan nasi ayam bijan. Okay, ini nasi ayam bijan ni. Oh, nampak lain macam tu kan. So guys, sebelum aku makan, pastikan korang subscribe dulu channel aku, turn on notification, okay? So jom, aku rasa nasi ayam bijan sesame chicken rice. So satu mangkuk ni RM10. Bismillahirrahmanirrahim. So kita rasa ayam dia. Crunchy kan? Sedap, sedap. Kita pergi cili. So, kita rasa cili ke? Tahan sedap ni. Kalau korang nak tengok dia punya ni, ada bijan. Nampak? Bijan. Guys, aduh, kalau korang nak datang ini, pastikan korang book dulu. Kalau walk in, lambat. Sebab dia kena buat yang book dulu. Crunchy guys. First time kedatang area ni, terletak dekat Medan, Medan Seri, sebelah HKL. Tak cukup cili kalau nak tambah ha. Tuang gitu. Lama sekejap je habis. Tak puas ni.
Sambal cili dia tak pedas sangat lah. Cuba sambal. Kat sini ada jual mi kicap, kari laksa, fishball mi soup. Selain daripada nasi ayamnya. Aduh guys, hey guys, kita gonna try guys. Nasi ayam bijam dekat Medan Serere, di sebelahan dengan Hospital Kuala Lumpur. Kalau tak silap belakang tu jalan nak ke Kampung Baru. Kalau yang biasa pergi lah. Okey. Memang lain daripada yang lain nasi ayam. So korang kena try eh. Okey. So alright guys, thank you for watching. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini, okay? Assalamualaikum.